Iaitu selepas, saya beritahu sikit background, selepas pihak pembangkang membuat kenyataan sebelum ini bahawa nampaknya 7 hari lagi persidangan parlimen bermula hari ini, hari Selasa, Rabu, Khamis, kemudian Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, minggu depan, nampaknya kami tidak diberitahu, tidak diberi notis bahawa adanya rang undang-undang yang nak dibentangkan. Kami beritahu, kami dah alert kepada kerajaan kenapa berlaku begitu. Tiba-tiba pada hari ini ataupun beberapa hari yang lepas, to be exact, beberapa hari lepas, kita telah diberitahu di mana di dalam portal Parlimen Malaysia telah disiarkan aturan urusan mesyuarat. Apa yang akan berlaku pada hari ini, iaitu di dalam aturan urusan mesyuarat ini dinyatakan akan ada satu usul daripada pihak kerajaan yang akan dibentangkan oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri, kita tak pasti yang mana satu, untuk menyatakan, mencadangkan supaya laporan Ketua Audit Negara tahun 2021 dibahaskan. 1071 pasal 1 mengatakan bahawa Ketua Audit Negara, Ketua Audit Negara yang dilantik oleh kerajaan hendaklah mengemukakan laporan Ketua Audit Negara tiap-tiap tahun kepada Yang di-Pertuan Agong. Kemudian laporan itu perlulah dibentangkan di hadapan Dewan Rakyat.